Aslan. Hai. Kita main game sikit lah dengan Aslan, okay? Okay. Kita main speed test sikit. Alright. So, Aslan boleh jawab satu sahaja daripada pilihan yang diberi, okay? Gitar akustik atau elektrik gitar? Okay. R&B atau pop? Pop. Bersukan atau bersenam di gym? Gym. Kari atau sup? Sup. Teh atau kopi? Teh. Vanilla atau coklat? Vanilla. Jaket kulit atau jaket bulu? Kulit. Takkan jaket bulu kan? So Aslan, cuba cerita sikit perkembangan terkini sebenarnya. Sebab sekarang ni ramai orang tanya, sebenarnya masih Aslan yang tetap writer ataupun Aslan go solo? Okay, macam ni. Aslan yang tetap writer dan Aslan je. Satu projek yang sama sebenarnya. Sebab Aslan tak writer juga adalah satu projek solo sebenarnya. Sebab zaman saya dulu, zaman tu, macam lama sangat cerita zaman tu. So, kebanyakan penyanyi solo ni datang bila atas stage dengan dancer. Tapi sekarang dah lain dah konsep tu. Sekarang bila saya create, datang solo dengan band. Tu bukan minus one. Tu satu benda yang lain lah kat Malaysia ni. Itulah dia. So, it's a project. Ini sama, projek sama, solo. Tada! So, yang ni adalah sebuah projek Aslan saja, bukan Aslan tak writer. Sebab apa saya buat projek ni? Sebab berkonsep ke lah, maksudnya konsep yang berbeza. Kalau melankoli ni dalam bila Aslan tak writer buat mungkin tak sesuai lah. So apa yang saya cuba eksperimen keluar solo dengan lagu Ballad Plus. Okay, 8 April ni dah dekat, dah betul-betul dekat. Kita ada memorable moment with Aslan and Dayang di Secretary Week Times Square pada 8 April 12 tengah hari. So, dia tak ramai. Table, Alhamdulillah dah makin meningkat. So, let's go. Jom. Thank you. Letup. Kebabom.